Hanya kerana tidak berpuas hati dituduh menagih dadah, seorang suami tergamak bertindak kejam dengan membakar isterinya. Tragedi menyayat hati itu berlaku di kediaman pasangan berkenaan di Kampung Baru, Manjung Perak kemarin. Kes disahkan Ketua Polis Daerah Manjung, Assistant Commissioner Mohamed Nordin Abdullah. Menurutnya, panggilan kecemasan diterima oleh adik wanita terbabit sekitar jam 6.42 minit petang. Mangsa yang berusia 33 tahun kemudiannya dikejarkan ke Hospital Seri Manjung bagi menerima rawatan. Dia bagaimanapun disahkan meninggal dunia pada jam 12.20 minit tengah hari tadi. Bedah siasat akan dijalankan esok bagi mengetahui punca kematian. Suspek berusia 28 tahun kemudiannya ditahan polis di sebuah restoran di Lumut jam 11 malam semalam. Turut dirampas bukti berkaitan. Suspek ditahan reman 7 hari sehingga 18 Julai. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh.